Saya ingin merujuk kepada kenyataan yang dikeluarkan oleh Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Dato' Ahmad Maslan, bertarikh 7 Oktober 2010 yang lalu. Antaranya kenyataan beliau, Pelda bersedia untuk memberikan wang tanam semula berjumlah RM17,000 kepada peneroka yang menguruskan kebun mereka secara bersendirian dengan syarat mengikut garis panduan yang ditetapkan. Kedua, Pelda tidak memberikan wang tanam semula kepada peneroka bagi mengelakkan wang itu disalahguna. Ketiga, kebun peneroka yang menanam sendiri jadi hutan. Ini statement Dato' Ahmad Maslan. Kita ada lampirkan kenyataan beliau. Penuh dengan babi hutan, ular sawa, tikus dan kumbang. Kenyataan Dato' Ahmad Maslan. Duit RM17,000 peneroka kalau diberikan, peneroka akan beli motor, beli baki rumah dan membeli kereta. Empat, Pelda tidak kalah dalam keputusan Mahkamah Tinggi Kuantan membabitkan wang tanam semula yang dituntut 10 peneroka Pelda Sungai Koyan 2 dan 3 seperti laporan dalam Akhbar Siap Harakah. Lima, daripada sejumlah 112,635 peneroka, hanya 14,882 orang yang menguruskan kebun mereka secara persendirian. Pelda telah dan sedang membuat pembayaran wang RM17,000 kepada peneroka yang layak. 6. Tidak ada sebab untuk peneroka Pelda menyaman Pelda, kerana jika tidak disaman pun, Pelda tetap membayar wang tanam semula kepada peneroka sebagaimana garis panduan yang ditetapkan. Itu statement Dato' Ahmad Maslan. Okay. Ini saya bagi pihak Persatuan Anak Peneroka Pelda Kebangsaan. Pertama sekali, saya mengalu-alukan kenyataan beliau. Saya alu-alukan kenyataan beliau. Sekiranya kenyataan beliau itu boleh menjadi formula untuk menghuraikan isu wang tanam semula dan apa juga isu yang membabitkan kedudukan dan masa depan peneroka Pelda. Walau bagaimanapun, beberapa persoalan asas mesti dirungkai sekiranya kenyataan Dato' Ahmad Maslan boleh dipertanggungjawabkan. Pertama, adakah benar dasar Pelda memberi kebebasan kepada peneroka untuk menguruskan kebun mereka secara persendirian? Itu satu persoalan. Hakikatnya, Pelda tidak memberi laluan untuk peneroka menguruskan kebun mereka secara persendirian. Dua, kalau tiada paksaan, kenapa Pelda mengeluarkan pekeliling tidak membenarkan peneroka menguruskan tanam semula mereka secara persendirian? Tiga, kalau tiada paksaan, kenapa Pelda mengeluarkan pekeliling mengugut peneroka agar mencabut anak sawit yang telah ditanam secara persendirian? Maknanya peneroka tak dapat lagi duit tanam semula, dia beli benih sendiri, dia tanam atas kebun mereka. Pelda telah mengeluarkan pekeliling mencabut anak sawit yang telah ditanam. Kalau bertanya bukti, saya dah siap kepilkan. Ini surat pekeliling daripada Pelda, dah ada pun. Di mana arahan dalam masa 7 hari supaya mencabut semua anak-anak sawit yang telah ditanam. Bukti saya ada, saya akan bagi kemudian. Empat, adakah beliau maklum bahawa ada peneroka yang telah menanam sendiri atas kebun mereka lebih daripada 1 hingga 10 tahun tapi wang tanam semula tidak diperolehi? Maknanya mereka dah ikut segala prosedur garis panduan, tiba-tiba bila mereka nak tuntut duit tanam semula tak dapat. Ada yang 2 tahun, 3 tahun, ada yang dah sampai 10 tahun menuntut duit tanam semula dan tidak diberikan oleh Pelda. Saya bawa di rombongan daripada Pelda Redong di Labis, Johor, yang mereka tak dapat duit tanam semula. Sampai hari ini mereka perjuangkan wang tanam semula itu. Daripada lebih kurang 11,000 peneroka. 11,000 peneroka yang masih dinafikan wang tanam semula itu. Saya bawa sekali rombongan daripada Pelda Redong di Labis, Johor. Membuat tuduhan berasaskan kes terpencil kegagalan segelintir peneroka menguruskan kebun mereka hingga digambarkan kebun seperti hutan yang penuh babi hutan dan ular adalah kenyataan yang tidak bertanggungjawab, yang tidak wajar keluar daripada seorang menteri. Saya ingin sebut pada hari ini, kalau sekiranya Dato' Ahmad Maslan tidak menarik balik tuduhan beliau yang mengatakan peneroka yang menanam sendiri kebun mereka akhirnya gagal jadi hutan sehingga dalam hutan tu penuh dengan babi, dengan ular, kalau dia tak tarik balik dalam masa yang terdekat,
kita akan mengerahkan pendokong-pendokong untuk membuat laporan polis di seluruh negara. Kita harap beliau tarik balik kenyataan yang tidak bertanggungjawab itu. Okey. Kenapa pendoka ini memilih tanam sendiri secara persendirian? Salah satu sebab daripada banyak sebab saya bawa pada hari ini, bekas kaki tangan Felda yang berkhidmat hampir 30 tahun, iaitu Tuan Haji Khamis. Ini Tuan Haji Khamis Saad. Ini bekas kaki tangan Felda yang berkhidmat hampir 30 tahun akan membuktikan pada hari ini salah satu sebab kenapa pendoka tidak mengikut tanam semula Felda, kerana Felda membekalkan baja yang sangat diragui kualitinya. Maknanya dengan kata lain, potongan yang dibuat terlalu tinggi. Dalam tiap-tiap bulan purata antara 5 hingga 700 potongan baja sahaja tiap-tiap bulan. Yang setiap tahun untuk baja sahaja 7 hingga 8,000, sedangkan hasilnya begitu rendah. Sebab apa? Sebab baja yang dibekalkan oleh Felda tidak berkualiti. Kita akan sebut sebab untuk makluman tuan-tuan, rakan-rakan media. Haji Khamis ini sekarang ini menjadi pengerusi alumni bekas-bekas kaki tangan Felda yang kita baru bentuk, dan beliau akan dedahkan pada hari ini, akan bawa sampel dia punya plastik baja. Baja yang datang daripada Jerman, daripada luar negeri, yang dibekalkan kepada pekebun-pekebun kecil, yang dibekalkan melalui syarikat tertentu di Malaysia, kemudian di-repacking balik melalui Felda, kemudian dicampurkan dengan pasir, kan? Pasir yang menyebabkan harga, menyebabkan pendapatan lokal begitu rendah. Kita akan tunjuk ya kualitinya, maknanya akan dibuktikan oleh Tuan Haji Khamis sebentar lagi. Okey. Saya nak ringkaskan. Kalau sekiranya Dato' Ahmad Maslan yang telah berjanji untuk menyelesaikan wang tanam semula tidak berbuat demikian dalam tempoh 3 bulan. Kita bagi masa sebab kita react ucapan beliau, dia nak selesaikan. Okey, dalam masa 3 bulan ada lebih kurang 11,000 pendoka-pendoka yang belum dapat wang tanam semula. Kalau dia tidak menyelesaikannya, kita akan mengatur rombongan pada setiap minggu sekurang-kurangnya satu bas daripada Felda-Felda terus pergi ke ibu bujang Felda di Jalan Semarang. Kita akan parking bas di situ. Maknanya selagi Felda tak bayar, selagi itu penoka tak balik daripada ibu bujang Felda. Dan untuk kes yang pertama, kita akan bawa pendoka-pendoka dari Felda gugusan sungai Dusun dalam pilarai kecil Parlimen Ulu Selangor. Kerana dalam kempen pilarai tersebut, Kerajaan Barisan Nasional telah berjanji untuk membayar wang tanam semula kepada pendoka dalam gugusan sungai Dusun, Felda Gedangsa, Felda Suharto, Felda Sungai Tengi, tapi tidak dilunaskan sampai hari ini. Okey, rombongan satu lebih kurang dua bas kita akan bawa daripada gugusan sungai Tengi ini. Sekiranya Felda gagal untuk membayar wang tanam semula mereka. Jadi ini saya ringkaskan daripada apa kenyataan media, termasuk isu yang paling baru yang saya minta Felda selesaikan dalam kes tanam semula sedang berlaku di Felda-Felda yang terlibat tanam semula getah, di mana adalah Malang. Pokok getah belum ditebang, pendoka tak boleh nak menoreh getah mereka, tak boleh pergi toreh, dengan alasan kononnya kontraktor dah ambil alih semua pokok-pokok getah tua untuk mereka beli. Sedangkan tarikh sebenar penebangan tanam semula tu belum lagi diisytiharkan. Menyebabkan, bayangkan, pokok getah ada, pendoka tak boleh menoreh, maka Felda telah bagi pinjaman sehari hidup. Bayangkan, pinjaman sehari hidup RM1,500 sebulan. Kalau setahun Felda tak buat kerja tanam semula, bagaimana bebanan hutang yang ditanggung oleh pendoka? Contoh, saya ambil contoh, contohnya ialah Felda di Lui Selatan, di Dinggi Sembilan, Lui. Dia nak tebang tanam semula bulan 2 Februari. Sekarang ni mereka tak dibenarkan menoreh. Tak boleh menoreh. Bayangkan kalau bulan 11, 12, 1, 2, 4 bulan mereka dibayar wang sehari hidup, mereka tak boleh menoreh. Berapa ribu bebanan kos tanam semula yang mereka tanggung dengan bunganya sekali, faedahnya sekali 6.25%. Jadi ini contoh-contoh yang saya paparkan pada sidang media dengan bukti-bukti yang saya bekalkan.